Hai. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah siri kedua dalam kisah menjejak laluan kereta api dari Bandar Kelang ke Kuala Selangor. Pada kali ini, saya membuat video susulan dengan penambahan maklumat terkini serta sedikit pembetulan kepada video pertama yang disiarkan pada bulan April lalu. Dalam video kali ini, saya akan kongsikan dengan anda sejarah awal pembinaan lokasi stesen dan hentian kereta api serta bila dan mengapa laluan ini ditutup. Sebelum itu, sekiranya anda belum subscribe channel ini, sila tekan butang subscribe, like dan share untuk menyokong channel ini. Saya bersyukur Video menjejak jalan kereta api dari Kelang ke Kuala Selangor telah mendapat maklum balas positif. Hasil dari komen-komen dan cadangan oleh para penonton. Saya teruskan mencari maklumat lanjut supaya lebih banyak fakta dapat dikongsikan bersama. Hasil pencarian sejarah awal. Rupa-rupanya cadangan untuk jalan kereta api dari Kelang ke Jeram dan seterusnya ke Kuala Selangor telah wujud hampir dua dekad sebelum pembinaannya tiga minggu selepas perjalanan sulung kereta api dari stesen Bukit Kuda di Kelang ke Kuala Lumpur. Gubernur Negeri Selat telah menjawab kepada soalan wartawan mengenai cadangan laluan kereta api ke Pekan Jeram. Dalam satu artikel yang diterbitkan pada 6 Oktober 1886, beliau berkata, lebih banyak perincian perlu diperolehi sebelum projek kereta api ini boleh diluluskan pekan jeram dan kuala selangor masih dianggap tidak begitu penting kerana ketiadaan hasil biji timah seperti di lokasi lain. Tambahan lagi, masih terdapat kaedah lain iaitu laluan laut menggunakan kapal steam dan sampan. Pihak British pada ketika itu lebih berminat untuk menyambung laluan kereta api ke negeri Pahang untuk memendekkan perjalanan ke pantai timur supaya lebih banyak sumber alam dapat dieksploitasi. Tambahan lagi, Kuala Lipis dikenal pasti merupakan kawasan yang amat kaya dengan sumber mineral emas. Getah mula ditanam besar-besaran mulai awal abad ke-20 dan mengambil alih peranan kopi sebagai tanaman utama untuk perladangan. Tidak lama kemudian, ia menjadi antara komoditi utama di tanah Melayu selain biji timah di antara bandar Kelang dan Kuala Selangor sahaja terdapat banyak ladang getah dengan keluasan beribu-ribu ekar. Maka ia mewujudkan permintaan untuk perkhidmatan pengangkutan yang lebih cepat selain dari menggunakan kapal steam dan kereta lembu untuk mengangkut barang. Kewujudan industri di tanah Melayu seperti peladangan kopi, getah, kelapa dan perlombongan biji timah turut mewujudkan peluang pekerjaan Secara tidak langsung, ia juga memberi kesan positif kepada permintaan untuk pengangkutan penumpang. Pada tahun 1906, Federated Malayan States Railway telah mewujudkan laluan bas yang pertama dari pekan Tapah ke stesen Tapah Road di Perak. Perkhidmatan ini menggunakan bas jenis milnes Daimler seperti di dalam gambar. Pada tahun 1907, perkhidmatan bas yang sama diwujudkan dari Port Swettenham iaitu nama lama Pelabuhan Kelang ke Kuala Selangor. Perjalanan dengan bas sejauh 28 batu ini boleh memuatkan sehingga 23 orang penumpang iaitu 5 orang di kelas pertama dan 18 orang di kelas ketiga. Dalam satu artikel tahun 1908, seorang wartawan The Malay Mail telah membuat rungutan bahawa sejak kadar tambang bas diturunkan, agak suka untuk mendapatkan tempat duduk untuk perjalanan di antara Kelang dan Kuala Selangor. Disebabkan permintaan tinggi untuk mengangkut hasil getah dan kopi serta penumpang pada bulan Julai 1910, Kerajaan Negeri-Negeri Melayu Bersekutu akhirnya bersetuju untuk membina laluan kereta api dari Kelang ke Kuala Selangor. Laluan kereta P ini bermula tidak jauh selepas Jambatan Konot yang merentangi Sungai Kelang. Tempat ini dipanggil Konot Bridge Junction atau Persimpangan Jambatan Konot. Ia ada ditunjukkan di dalam peta Kelang tahun 1933. Jika anda pernah menonton video menjejak tapak asal Stesen Bukit Kuda dan Stesen Kuala Lumpur, ada disebutkan kemungkinan besar tapak ini adalah tapak asal Stesen Bukit Kuda. di dalam satu artikel Akhbar Malaya Tribune pada tahun 1933 ada tertulis nama stesen Connaught Bridge. Jadi, ada kemungkinan besar stesen Bukit Kuda yang lama telah digunakan semula untuk menjadi stesen Connaught Bridge ini. Di dalam satu artikel pada bulan September 1910 ada ditulis Pembinaan laluan kereta api dari Kelang ke Kuala Selangor akan bermula pada bulan Januari 1911. Seperti yang disebutkan dalam video siri pertama, laluan dari Connaught Bridge Junction ke Stesen Kapar dibuka pada 1 Februari 1913. Saya juga ada nyatakan yang laluan ini bermula dari persimpangan Jabatan Connaught di tepi Sungai Kelang. Tetapi sepatutnya, jarak perjalanan yang bermula dari Kelang adalah bermula dari stesen Connaught Bridge Junction dan bukan dari tepi Sungai Kelang. Saya juga pernah katakan laluan hilang di persimpangan Jalan Bukit Kuda dan Jalan Batu Tiga. Tetapi sebenarnya laluan yang hilang adalah di simpang Jalan Landasan dan Jalan Bukit Kuda dan bertemu semula di Jalan Solok Baru. Kemudian ia melalui lorong stesen bas sehingga ke Jalan Melayu. Laluan lama kereta api yang melalui jalan Solok Baru dan lorong stesen bas ini ada ditunjukkan di dalam peta perancangan Bandar Kelang tahun 1945. Di tengah Bandar Kelang, terdapat satu stesen kereta api yang bernama Stesen Kelang North. Lokasinya sekarang terletak di tepi kompleks Center Point di Jalan Melayu. Seperti yang disebutkan dalam video terdahulu, laluan kereta api lama di Jalan Melayu bersambung ke Jalan Gohok Huat. 3 km kemudian di persimpangan Jalan Perintasan Selat Kelang. Di sini pernah terletak satu hentian kereta api iaitu hentian Sungai Putus. Masih ingat lagi selepas lorong bakti 1, dan lebuh raya Syapadu terdapat papan tanda pertama jalan kereta api lama. Setengah kilometer ke hadapan dari papan tanda ini iaitu di persimpangan empat berhampiran klinik kesihatan rantau panjang. Di sini adalah tempat pertukaran nama jalan kereta api lama kepada jalan sekolah. Ini bersempena nama sekolah menengah yang terdapat di sini. Di sini juga pernah terdapat satu stesen kereta api bernama Stesen Parit Cabang Kebanyakan blok meletak nama hentian ini sebagai Parit Kambrong tetapi di dalam satu peta lama yang dijumpai nama yang dicatatkan adalah Parit Cabang Saya cuba mendapatkan maklumat lanjut mengenai asal nama Parit Cabang ini tetapi tidak berjaya Saya terlihat dalam peta lama terdapat aliran anak sungai atau parit yang mengalir berhampiran hentian ini sehingga ke Sungai Kelang. Anda tahu mengenai nama dan sejarah parit cabang di kawasan Rantau panjang? Jika ya, sila kongsikan bersama di ruangan komen nanti. Masih ingat visual ini lagi? Bekas tinggalan jambatan ini terletak di batu 6 iaitu kawasan berselekoh dengan kunci air sungai puluh. George Derry Russell kelihatan berdiri di atas jambatan yang dibina oleh syarikat kejuruteraan beliau. Tahukah anda, di sini pernah terdapat satu stesen kereta api. Ianya terletak sebelum jambatan ini. Stesen ini dipanggil stesen Valambrosa. Nama stesen ini bersempena nama ladang getah Valambrosa yang terletak di barat laut stesen. Ladang ini berkeluasan 1,300 ekar dan bertentangan dengan jalan kapal. Dari maklumat yang saya terima dari blogger ZKeretaP.blogspot.com, stesen belam rosak ini pernah mempunyai gegelung dan sisian khas untuk pengangkutan getah dan kopi. Dalam satu laporan akhbar pada tahun 1914, satu pejabat pos baru telah dibuka di stesen ini. Pada masa sekarang, kawasan stesen dipenuhi oleh kilang-kilang seperti di dalam visual ini. 3 km dari stesen Balam Rosa terdapat satu hentian iaitu hentian Sungai Perpat. Ianya terletak di simpang jalan masjid dan jalan kereta api lama. setengah km ke hadapan berhampiran dengan Taman Perpat Permai kita akan tiba di satu lagi tapak hentian iaitu hentian kapal hile. Kita teruskan perjalanan menuju ke arah pekan kapal. Sebelum jejantas pejalan kaki ini, di sini pernah terletak lokasi stesen kapal. Dalam satu artikel akhbar pada November 1916, dilaporkan penyakit bawaan nyamuk iaitu malaria berlaku dengan teruk di antara pekan kapal dan kuala selangor. Antara puncanya ialah cara pembinaan laluan kereta api yang tidak betul telah mengganggu sistem peparitan di kampung-kampung yang menjadi laluan kereta api ini. Kita bergerak lagi 2 km ke hadapan. Kita akan bertemu dengan simpang 4 lorong masjid dan jalan pusara Batu 12. Di sini pernah terdapat satu hentian bernama hentian Jalan Akop. Jika kita lihat pada peta lama, kita akan nampak nama parit Akop di sebelah utara Jalan Kapar. Anda pasti teringat persimpangan jalan kereta api lama dan Jalan Kapar ini. Jalan Kapar telah wujud dahulu sebelum jalan kereta api dibina. Ini bermaksud di persimpangan ini dahulu pernah terdapat lintasan rata kereta api. Seperti yang pernah dinyatakan sebelum ini, jejak laluan kereta api telah hilang kerana pembinaan kilang-kilang berhampiran simpang jalan kapal. Kurang setengah kilometer dari kawasan pencawang elektrik dan laluan tanah merah ini. Di sini pernah terdapat satu lagi tapak stesen kereta api lama. Nama stesen ini ialah stesen suara. Kita bergerak setengah kilometer lagi ke hadapan dan kita boleh bertemu dengan simpang tiga jalan suara. Kita bergerak empat kilometer ke arah utara di persimpangan jalan Sungai Sembilang dan jalan kereta pilama. Di sini pernah terdapat satu hentian yang bernama hentian Sungai Sembilang. Masih ingat lagi sekolah kemasaan Jeram di mana terdapat tinggalan bekas kawasan stesen kereta api Jeram. Terdapat maklumat dari penduduk tempatan, kita boleh lihat bekas tinggalan batu dan platform stesen kereta api di dalam kawasan sekolah. Meskipun tidak dibenarkan masuk ke kawasan sekolah tanpa urusan rasmi, anda masih boleh lihat dengan jelas tinggalan batu platform ini hanya dari luar kawasan pagar sekolah. dari pandangan udara dan kita bandingkan dengan gambar satelit kita boleh lihat dengan jelas laluan asal kereta api melalui kawasan sekolah ini Saya juga mendapat satu maklum balas bahawa binaan batu di luar pagar sekolah ini berkemungkinan adalah bekas tapak bangunan pengawal untuk lintasan rata atau railway crossing Contoh boleh dilihat pada beberapa kawasan lintasan rata di kawasan luar bandar di Britain. Kemungkinan itu ada. Dalam satu keratan akhbar pada 3 Januari 1914, tercatat pejabat pos yang terletak di Hospital Jeram telah dipindahkan ke stesen kereta api ini. Jom kita pandu lagi 2 km ke hadapan di persimpangan Jalan Raja Abdullah dan Jalan Kereta Api Lama. Di sini pernah terdapat stesen Raja Abdullah. Kita bergerak lagi 3 km ke hadapan melalui Jalan Lebai Daud. Di sini terdapat satu lagi stesen kereta api iaitu stesen sasaran. Lokasi stesen ini ialah di dalam kawasan sekolah SJKC Chung Wah ini. Selepas tapak stesen sasaran, laluan kereta api lama berlintasi kawasan parit ini. Saya pasti dahulu pernah terdapat jambatan kereta api di sini. Ini adalah kerana peta tahun 1933 telah menunjukkan kewujudan parit ini. Seterusnya, laluan melalui Jalan Tanah Merah sehingga ke Jambatan Besi Pasir Tuntung. Kita teruskan perjalanan melalui Jalan Datuk Harun sehingga ke satu persimpangan empat di mana nama jalan bertukar ke Jalan Kampung Tengah. Dahulu terdapat satu hentian di sini yang bernama Hentian Bukit Cangkut. Nama Kampung Bukit Cangkut ada dicatatkan di dalam peta tahun 1933. Tetapi pada hari ini, nama Kampung Bukit Cangkut sudah tiada di dalam Google Maps tetapi tertulis Jalan Kampung Batu 1. Anda tahu sejarah Bukit Cangkut ini? Jika ya, sila kongsikan di ruangan komen. Kita pandu lagi sejauh 2,5 km ke hadapan. Berdasarkan peta yang sama, di sini terletaknya Stesen Asam Jawa. Kita teruskan perjalanan 4 km melalui jalan teluk piah kanan sehingga ke simpang jalan rawang. Di sini pernah terletak hentian kedua terakhir iaitu hentian teluk piai. Selepas hentian teluk piai, kita teruskan perjalanan melalui jalan teluk piah kiri sehingga ke jalan tanah merah. Seperti yang diteka dalam video sebelum ini, Sememangnya jalan tanah merah ini pernah menjadi laluan kereta api. Berhampiran dengan penghujung tanah merah, laluan kereta api ini menghala ke belakang sebuah bukit kecil yang dipanggil Bukit Hospital. Hentian terakhir ialah Stesen Kuala Selangor yang terletak di kaki Bukit Hospital ini. Ini dapat dilihat pada peta tahun 1933 yang menunjukkan laluan kereta api tersebut. Terdapat satu gambar di dalam simpanan akib negara Malaysia yang menunjukkan keadaan stesen kereta api Kuala Selangor ini. Jelas kelihatan bukit hospital di sebelah kiri stesen. Kawasan stesen Kuala Selangor pada hari ini adalah salah satu pejabat tenaga nasional berhad. Ramai yang bertanya, bila dan kenapa laluan kereta api ini ditutup? Dalam satu artikel Melayu Tribune bertarikh 1 Oktober 1931, terdapat berita laluan kereta api dari stesen Connaught Bridge dan Kuala Selangor akan digantung buat sementara waktu mulai 1 November 1931. Hampir dua tahun selepas itu, akhbar The Straits Times bertarikh 23 September 1933 melaporkan, FMSR akan menutup terus dan akan membongkar laluan kereta api dari Kelang ke Kuala Selangor. Manakala bangunan-bangunan stesen akan diserahkan kepada Jabatan Kerja Raya pada ketika itu. Di dalam beberapa artikel akhbar yang dijumpai, alasan utama perkhidmatan kereta api Kelang ke Kuala Selangor terpaksa ditutup ialah kerana tidak mampu bersaing dengan pengangkutan jalan raya. Salah satu analisis menarik terdapat dalam artikel bertarikh 5 Oktober 1933. Pengarang akhbar telah memberi komen bahawa selain faktor jalan raya yang baik dari Kelang ke Kuala Selangor, kegagalan utama laluan ini ialah tiada kesinambungan laluan konkrit yang menyambung jalan kereta api ke jeti pelabuhan. Apabila dibandingkan peta lama Kuala Selangor tahun 1933 dan 1945 serta gambar satelit terbaru jeti lama Kuala Selangor terletak di sebelah utara sedikit dari jeti Sky Mirror pada hari ini. Sememangnya terdapat jarak yang ketara di antara stesen kereta api dan jeti Kuala Selangor yang kelihatan tidak bersambung. Ini berbeza dengan jalan raya yang bersambung terus ke jeti dan memudahkan proses menghantar dan mengambil barang-barang ini membuatkan para peladang dan pedagang lebih gemar menggunakan perkhidmatan jalan raya untuk memudahkan pengangkutan komoditi pada ketika itu. Dalam artikel yang sama, terdapat satu lagi komen yang menarik untuk diperkatakan. Sekiranya laluan kereta api terletak 6 hingga 8 batu ke arah timur, iaitu di kawasan pedalaman yang jauh dari persaingan laluan jalan raya, dan jika terdapat penyelarasan pengangkutan yang baik di antara jalan kereta api dan pelabuhan, kemungkinan besar laluan kereta api ini adalah satu projek yang berjaya. Sejak digantung operasi mulai 1 November 1931, laluan kereta api ini akhirnya ditutup terus pada tahun 1933. Hasil yang dijana tidak dapat menambung kos operasi Meskipun perkhidmatan kereta api telah berjalan selama 18 tahun. Pada 10 Januari 1934, pihak FMSR telah mengeluarkan tender kepada sesiapa yang berminat untuk memajak laluan dari Klang North ke Kuala Selangor. Hasil penutupan jalan kereta api ini, beberapa siri pembangunan telah dijalankan di tapak stesen. Hasil maklumat dalam internet SJKC Chung Wah di sasaran pernah meraihkan ulang tahun penubuhan ke-75 pada tahun 2011. Jadi boleh dikatakan sekolah ini dibina pada tahun 1936, hanya 5 tahun selepas perkhidmatan kereta api ditutup. Manakala dalam Facebook Sekolah Kebangsaan Jeram, sekolah ini ditempatkan di tapak ini bermula pada tahun 1938, iaitu hampir 7 tahun selepas laluan kereta api ditutup dalam satu artikel bertarikh 21 Februari 1941 dilaporkan satu bangunan baru SJKC Wah Kiau telah siap dibina di Bandar Kelang. Almarhum Sultan Selangor pada ketika itu telah menganugerahkan 5 ekar tanah yang bersebelahan dengan laluan kereta api di Batu 2 Jalan Kapar untuk pembinaan bangunan baru sekolah tersebut. Sekolah ini akhirnya telah bertukar nama menjadi SJKC Pin Hua 1 dan 2 dan telah berpindah ke dua kawasan lain di Setia Alam dan Aman Perdana kerana penambahan bilangan pelajar dan kelas. Dalam keratan akhbar 30 April 1947, 300 orang askar Jepun yang menjadi tawanan perang British selepas Perang Dunia Kedua dikerah sebagai mekanik dan tukang untuk melayan railway mereka ditempatkan di depo yang terletak di kawasan Connaught Bridge Junction. Manakala beberapa laluan kereta api lama telah menjadi kawasan kilang di Kelang dan kapar, Rumah kedai di Jalan Bukit Kuda. Jalan Kebun Kelapa Sawit. Dan sebahagian besar telah menjadi jalan raya. Begitulah sebesedikit maklumat yang dapat dikemas kini buat masa ini adalah menjadi harapan saya apa yang didokumentasikan pada kali ini dapat membongkar sedikit sebanyak sejarah laluan kereta api lama dari Kelang ke Kuala Selangor. Kerja sukarela dalam mencari lokasi-lokasi dan fakta sejarah sudah dilaksanakan. Kini, kita menunggu apakah tindakan seterusnya oleh pihak berkenaan. Sekurang-kurangnya, meletakkan papan tanda di lokasi-lokasi stesen dan hentian yang disebutkan sebagai memorial kewujudan stesen perhentian dan landasan landasan kereta api ini tinggalkan pendapat anda di ruangan komen Terima kasih kerana menonton.